قران داتو دوت محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat yang dimulakan al sekian Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT Kita menyambung kembali Menurusi ayat yang ke-35, 36 ke dan 37 Dari surat Rum Bagi mereka, mereka memiliki tafsir bin Qasir Terum buka pada jilid yang ke-7 Muka surat 240 A'udzubillahi minasyaitanir rajim Am'anzalna alaihim sultanam Fahuwa yatakallamu ima kanu bihi yushrikun Wa idha adhaqnan nasa rahmatan farihu biha Wa intusibhum sayyatum bima qaddamat aidihim Idha hum yaqnatun lam yarau anna Allah Ibu sutur rizqa wa yaqdir إن fi ذلك لآيات لقوم يؤمنون صدق الله العظيم أتو pernah ke kami menurunkan kepada mereka keterangan lalu keterangan itu menunjukkan kebenaran apa yang mereka selalu mempersekutukan dengan Tuhan dan apabila kami rasakan satu rahmat kepada manusia yang saya mereka gembira dengan rahmat itu dan apabila mereka ditimpa satu musibah disebabkan kesalahan yang telah dikerjakan di tangan mereka sendiri tiba-tiba mereka itu putus asa dan apakah mereka tidak memperhatikan bahawa sungguhnya Allah melapangkan rezeki bagi siapa yang dikehendaki olehnya dan dia boleh menyempitkan rezeki itu sungguhnya pada demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi kaum yang beriman. ni bahasa Arab kalau kita pelajari, kita lihat dalam penggunaan Quran di sini. Bila Allah SWT menyatakan perkataan Sultan. Sultan ni setelah huraikan dalam kuliah yang lalu, bagaimana bahasa Arab ini dia merujuk kepada orang Arab ni mereka mungkin memuannaskan Sultan sebagai contohnya kalau bahasa yang digunakan. Qadat bihi alaika Sultanu. Qadat digunakan. Bukan Qadat, Qadat. Kerana Sultan dianggap sebagai muannas. Manakala ada di kalangan mazhab dalam bahasa Arab. Bukan mazhab ni fiqih saja atau mazhab akidah saja mazhab dia sudut bahasa pun menarik untuk kita fahami mazhab basri mereka mentazkirkan perkataan sultan walaupun mana boleh jadi muannas juga pada mereka jaiz tapi dia sudut fasihnya afsahnya perkataan sultan dalam bahasa bicara mazhab basri satu lagi mazhab kufi yang saya maksudkan tadi yang mentaknifkan perkataan sultan itu merupakan mazhab kufi manakala mazhab basri mereka mentazkirkan perkataan sultan jadi sultan ni merujuk kepada hujah oleh sebab hujah maka dia merujuk pada perkataan muannas lah jadi ini yang digunakan dalam Bahasa Arab. Maka kita belajar pun ada Resulun mu'annas majazinya Mu'annas hakikinya. Ini resulun bahasa Arab Luas dan kayanya bahasa Arab. Jadi ayat ni Menunjukkan kepada kita sekali lagi, lagi Allah menempelak golongan musyrikin Yang mana mereka mengatakan Berbagai-bagai perkara pendawaan dan mereka Telah pun mengisbatkan untuk Allah sedalah adanya Syuraka dalam kursan-kursan yang Allah buat Itu merujuk kepada golongan tertentu Ataupun patung-patung berlalu yang mereka adakan Maka Allah bertanya kepada mereka apakah ada bukti Yang menunjukkan, yang berkata, yang bercakap bahawa apa yang kamu katakan itu sebagai betul jadi apa yang dimaksudkan kat sini satu bentuk terpelak selepas yang lalu iaitu Allah SWT menyamakan manusia ni dalam keadaan mereka tidak mahu kalau seseorang itu bersekutu dengan mereka dalam apa-apa keusahaan dibuat sedangkan orang itu merupakan pekerja mereka ayat ke-28 yang lalu kalau kita masih lagi ingat darabalakum mathala min anfusikum halakum mima malakat imanukum min syuraka afima razaqnakum fa'antum sawa takhafunahum kakhifatikum anfusakum kathalika nufasil ayati liqawmi ya dalam tafsir Al-Imam Ibn Jarid Tabari memukakan antara yang warid dalam menggambarkan buruknya keadaan ini maknanya kalau seseorang itu mengambil pekerja untuk bekerja dengannya pekerja itu bukan saja mampu bercapur tangan dalam kerusan-kerusan dibuat mengatasinya malahan lebih daripada itu sanggup seseorang itu membiarkan pekerjanya duduk bersekerdukan dengan isterinya tentulah tidak mampu seseorang itu akan bertahan menghadapi situasi tersebut tidak mungkin bagi seorang yang memiliki maruah diri dan kehormatan untuk membiarkan azan itu laku maka inilah dia tamsilan satu bentuk yang Allah Taala kemukakan kepada mereka mungkin satu bab daripada musyakalah nak menggambarkan bagaimana buruknya sikap golongan musyrik ini tak mereka mengadakan bagi Allah sekutu dan menganggap Allah ni punya anak dan sebagainya maka demikianlah seorang itu tidak sanggup untuk membiarkan siapa campur tangan dalam urusan yang sepatutnya dia menjadi ketua apatah lagi Allah SWT ta yang Taala yang berkuasa menjadikan semua bukti ini kemukakan jadi ayat ke-35 ni menyatakan kepada mereka mana dia bukti datangkan bukti bukti itu pun Baru dia berkata ke membuktikan apa yang kamu katakan itu. Kemudian masuk kepada ayat 36. Wa idza dzaqana an-nas rahmatan farihu biha wa in tusibu sayyi'atun ma qaddamat aydihim idza hum yaqnatun aw lam yaraw anna Allah yusaddu rizqa liman wa yaqdir. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yu'minun. Ini dia sebut bahasa Arab dan juga wa yaqdir. Ini satu bentuk namanya tibaq. Jadi yang dimaksudkan dengan manusia di sini adalah sekelompok orang kafir. Rahmatan itu adalah nikmat yang berbentuk kesihatan, keluasan, kekayaan, kesenangan, sukaria, tempat yang cantik negara yang indah yang Allah berikan kepada mereka ini semua bukan nikmat tapi bila ditimpa satu musibah bima kadama cairihim akibat daripada kemaksiatan mereka lakukan di sini menariknya dalam apa saja sebutan yang datang dalam Quran untuk mengetahuan tuan-tuan ada hikmah di sebaliknya dan dia tidak berlaku secara kebetulan jadi kalau kita lihat perhatikan di sini wa min ja fi khilal inkar alaihim litanbihim ila annama ma yusibuhum min halatin sayyi'atin fid dunya inma sababuha fa'aluhum allati ja'alaha Allahu sab sababan li musabibat mu'athiratan la yuhiitu bi asrariha wa daqaiqiha ila Allah azza wa jalla. Jadi Allah mengingatkan di sini dalam keadaan musibah yang berlaku dalam kehidupan mereka. Itu semua tak lain tak bukan disebabkan kejahatan, kesilapan, kemaksiatan mereka kerjakan. Maka wajiblah ke atas manusia untuk yuhasibu anfusahum. Sifat mereka lah wajib muhasabati dan wa tadaraku mafat fa dhalika anja lahum min sayiat wa lahum min al-qanut. Jadi di sini penting untuk mereka mempunyai sifat semiki Muhasabah diri melihat apa-apa kekurangan ataupun kemaksiatan kedegilan keingkaran mereka lakukan itu itu lebih baik daripada mereka putus asa daripada rahmat Allah SWT ada kalanya hukuman lakukan kepada seseorang kerana maksiat mereka lakukan ada kalanya satu ujian berlaku dalam kehidupan seperti yang kita lihat dalam surat al kabut yang lalu itu merupakan satu ujian tahapan peningkatan iman ini berlaku kepada para Nabi para Asfiak sebagai contohnya para Awliya maka berbezalah hukuman yang berlaku kepada seorang yang fasik dengan ujian yang berlaku dalam kehidupan orang mukmin yang saleh. Nanti saya akan bacakan kepada tuan-tuan hadis-hadis yang menunjukkan bagaimana di hujung ayat ini ya Allah memberikan satu penekanan kepada golongan yang beriman. Baik, dalam ayat ini menggambarkan kepada kita tentang sifat orang kafir. Iaitu si kafir ni kehidupannya dia seolah-olah membuat satu trading, perniagaan. Kalau aku begini mesti dapat begini. Kalau tak dapat begini kenapa tak dapat begini? Maka itu dia perspektif si kafir berbeza daripada perspektif orang beriman. Ayat yang lalu menggambarkan kepada kita keadaan kaum musyrikin ketika ditimpa musibah. Kini digambarkan disabarkan pula keadaan mereka ketika mendapat rahmat berbagai-bagai bentuk cara kami memberikan nikmat kepada mereka rahmat yang digambarkan tadi tempat tinggal ke harta ke pencapaian ke kebolehan tertentu ke bila mendapat satu anugerah mereka bergembira tapi bila timpa satu musibah dalam pandangan mereka mereka mencari-cari apakah sebab yang berlaku sehingga sesuatu itu terlepas ataupun satu perkara itu menimpa mereka bayangkan umpamanya di negara mereka yang maju itu segala serba-serbinya lebih maju daripada orang lain tiba-tiba berlaku kebakaran besar bagaimana menggerutunya hati mereka yang ditunggu-duga di sana kita dapat lihatlah seperti ini ditularkan di sana sini dari waktu ke waktu berputus asanya mereka terhadap rahmat Allah sedangkan sebelum itu mereka diuliti diberi berbagai bentuk nikmat kelebihan berbagai bentuk kemewahan yang tidak ada di permukaan bumi di tempat mana-mana sekalipun jadi ini dia sikap orang kafir jadi ayat ni mengecam orang musyrik ini orang yang putus asa dan seterusnya Allah melanjutkan lagi dengan mengingatkan setiap orang agar menjauhi sifat itu dan mengatakan awalam yara jawab an Allah ibu suruh sekali maya wa yakdir. Tidak kawajar bagi orang yang putus asa ni. Tidak kawajar mereka ni memperhatikan perbezaan perbezaan yang memang ditetapkan oleh Allah dalam kehidupan. Kamu hidup senang senang. Kemewahan yang kamu nikmati itu, kamu tak berhati ke orang yang duduk dekat negara yang susah seperti Ethiopia Kamu tak lihat ke ketika orang Islam dibantai habis habisan di Palestin. Kamu tak pernah terfikir ke itu semua. Sebenarnya Allah lah yang melapang rezeki untuk kamu dan dia menjadi ujian untuk kamu dan menyempitkan rezeki untuk orang tertentu. Ini berlaku dalam setiap keadaan. Kalaulah mereka itu mengambil pengajaran pastilah mereka tidak akan putus asa mereka mempunyai space Mempunyai ruang dalam hati mereka untuk menghadapi suasana itu ataupun musibah yang berlaku itu dengan mujahadah di dengan muhasabahnya dengan muakabahnya dengan muatabahnya maka inilah dia proses yang dimaksudkan oleh Allah SWT Allah yang menetapkan itu untuk diluaskan Allahu yabsutur rizq kalam yasha wa yaqdir Allah yang meluaskan dan Allah juga yang menyempitkan tidak memberikan jadi perkataan idza ni kalau kita perhatikan di sulus السلام إذا وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصيبهم سيئة مما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون إذا antara lain digunakan untuk menunjukkan satu benda yang berlaku secara pasti contohnya kita baca إذا جاء نصر الله والفتح إذا itu menunjukkan kepada satu benda yang akan berlaku dengan pasti bila datang kemenangan dan pembukaan kota Mekah berbeza perkataan in ini juga merupakan harbu syarat satu bentuk tapi dia mengandungi makna keraguan jarang-jarang terjadi jadi kalau kita perhatikan ayat ini bahawa rahmat Allah ni Selalu bukan tak di manusia tengok ayat dia wa iza azaqna nas rahma bila kami beri karahmat kepada mereka mereka gembira wa in tusibum sayiatun dan jika ditimpa kepada mereka musibah bima kadam cha'iihim idza hum yaqnatun jadi bila menyebut kata rahmat kebaikan yang Allah peruntukkan dia satu benda yang pasti tapi kalau berlaku satu ujian kalau maka digunakan perkataan im ia jarang-jarang berlaku dan saya telah terangkan kepada tontonan dalam ayat yang lalu bila menyebut tentang ujian Allah selalu menggunakan perkataan massa iaitu sentuhan sentuhan sebagaimana seseorang menyentuh permukaan bawah setrika tu bagi memastikan kepanasannya cukup sebelum kita menggosok baju pada waktu pagi sebagai contohnya maka ia merujuk kepada satu tindakan yang kecil jadi ayat ni menyadarkan rahmat kepada Allah dalam bentuk kata ganti yang berbentuk jamak mensyaratkan keterlibatan pihak-pihak lain bersama dengan Allah SWT sedangkan bila bicara tentang satu yang buruk perkara itu tidak disandarkan kecuali kepada pelakunya ini adalah satu petanda bahawa setiap keburukan hendaklah dicari terlebih dahulu penyebabnya dalam diri masing-masing dari sudut lain dia tidak wajar sahaja disandarkan kepada Allah macam kita belajar dulu dalam surah Ash-Shuara bila Nabi Ibrahim menceritakan wa idza maridtu fa huwa yashfin allazi yut'imuni wa yasqin Allah memberi makan minum padaku tapi bila tiba tentang kesakitan penyakit lalu i wa idza maridtu fa huwa yashfin tapi kalau aku sakit dia menyembuhkan ada para nabi para aulia ini para anbiya alaihi wasallam bahawa segala kebaikan diberikan disandarkan kepada Allah satu keburukan itu tidak disandarkan kepadanya jadi ayat ini mengingatkan kepada kita bila mendapat satu nikmat hendaklah bersyukur kepada Allah tapi bila laku satu ujian musibah maka periksalah di manakah silapnya untuk kita baik jadi bila menguraikan tentang rahmat ayat ini menggunakan kata mereka bergembira farihu biha dan saya telah jelaskan perbezaan ayat ini dengan ayat surah Yunus qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi falyafrahu berbeza orang beriman ketika dikurniakan rahmat dan nikmat limpahan anugerah daripada orang kafir kerana seumpama seorang raja yang berikan satu hadiahlah kepada orang yang terpilih di kalangan rakyatnya maka orang yang terpilih itu tahu yang berikan raja tak kira lah murah ke mahal benda itu tapi tanda raja mengingatinya berbeza daripada orang bawahan yang tidak punya kontak dengan raja yang tidak kenal raja maka dia merupakan seorang tukang sapu di jalanan maka dia mendapat satu kelebihan semuka nasi yang disyukur nasi itu bukan yang berinya yang berinya itu yang patut dihargai dan didekati mudah-mudahan dia dapat lebih daripada nikmat tersebut tapi ini tidak berlaku dalam kacamata dalam perspektif dalam kamus minda seorang kafir lebih lanjut nanti tuan-tuan kita akan lihat bagaimana indahnya ayat-ayat ini dan kaitannya bahawa perkara-perkara kerusahaan ini mempunyai kaitan rapat dalam kehidupan seseorang daripada kita dan kita tidak wajar mengenepikannya peluang untuk mengatasi dan mengelakkan sebarang ruang bahaya musibah berlaku dalam hidup kita terletak dalam peluang ini ada pada setiap orang di kalangan kita apakah peluang itu tuan-tuan kan saya akan huraikan dalam kuliah akan amat malang kita kalau tidak memahami mengerti menyedari wujudnya peluang itu dalam kehidupan setiap orang daripada kita insyaallah kita akan mengenali mengetahui perkara itu dalam kuliah akan datang wallahu alam sallallahu alai sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wassalam alhamdulillahi alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh